Go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to mommy. Happy birthday to you. Allah said I can't come home. Allah said I can't come home. Allah said I can't come home. Come, come here. Come, come. How to cut like that? It's so beautiful. You want to cut the gambar belum ni, Mi? Mi nak cut ya? Kamu belum tak gambar ni. Adik. Mami kau dah tak gambar belum ke? Umar, we still having video, adik. Come here. Tak boleh makan. Boleh, you makan lah. Nak try. Ni kat abang ni, kenapa? Okay, potong kek. Main dah takak. Ya Allah. I'm able to rain. Okay, go. Ni anniversary ni birthday. Yes. Sekejap, sekejap. Ui, you know. One. Ni dekat belakang dia pun ada sign tau ni. Ada tulisan. So boleh tak tak kuat gambar. Tu. Ambil. Wei, just touch it. Yeay. Rasa? Wow. Serius ah. Wei. Okay lah. I'm still gonna put it in the vase. Chocolate, apple cake, apa tu? Butterscotch. Ni apa ni, Mi? Real flower ke apa, Mi? Real flower. Real flower? Wah, ada punya. Mami, saya minta dulu kan? Zafa. Mami. Kalau tak nak, saya nak kirim sos. Kirim, kirim. Taste the cake. Go, taste the cake. Muzaffar, you have to be on the other side. Muzaffar. Yeah, saya nak tepi dia sekali. Stay there. Ha, ah, naik atas you punya tangga. Kalis. Belakang. Kalis. Kena ambil yang ni, Mi. Pisau besi. Ni lah. Kalau lah. Baik. Dah lagi. Hello, saya tak dapat lagi. Adik nak, adik nak. Masya, Mi. Kakak belum dapat lagi. Okay, adik. Jadi kita. Dia makan bau lah. Tu dah ambil pisau tadi mana? Tak boleh. Ya. Dia kena pisau potong bawang. Boleh bagi. Masih. Tak boleh. Oh, cepatnya. So. Oh, hari. Gigit. Bibai. Bibai. Oh, yeah. Ya. Tak. Mesti mahal kan? Mahal memang eh. Sudah, kita pusing.
happy that I got this finally. Dengan rumah kan, time corona. Dengan rumah. Dah saya. Siapa nak ni? Saya. Oh, ini kita makan guna tangan ni. Makan je. Kecil habis. Mami ada masak lauk tau. Oh, kau? Apa? Dah. Dapat? Sikit. Kalau ni masuk video, bubuk kan? Oh, ya ke? Memang masuk video. Oh, this is nice. Ha, kau baby. Ya, ada dia. Dah saya suap dia, boleh suap saya? Ada. Ini red velvet. Wah. Kita makan pagi ni dulu lah. Nak Kita risau kakak letak kursi balik, Zafar letak kursi balik. Ini kan, Bu. Saya risau, rumah kita.